Saya ingin bangkitkan isu penjualan tanah oleh DBKL yang amat diragui di kawasan parlimen saya iaitu di lot PT 15358 di persimpangan Jalan Kelang Lama dan Jalan Kucai Lama. Pada tahun 2002, lot tanah tersebut diambil alih oleh JKR dengan tujuan penglebaran Jalan Kelang Lama dan membina jejantas di tapak perkenaan tetapi projek ini tidak dijarangkan dan kerajaan pun sewakan tapak itu kepada syarikat yang mengelola pusat penjajah. Dalam Mac 2017, JKPDG menyewa tanah tersebut selama 3 tahun kepada bekas pemilik lot tanah tersebut tetapi penyewaan ini dipatahkan dalam November pada tahun yang sama dan pemilikan tanah tersebut dipindah ke, daripada JKPDG kepada DBKL. Selepas tanah tersebut dipindah kepada DBKL, ia terus dijual kepada kunci syarikat kunci muhibah. Perjanjian jual beli di tanah dibuat di antara Tatuk Bandar Kuala Lumpur dengan syarikat Kunci Muhibah iaitu anak syarikat aset Kaya Mas. Soalan saya adalah seperti perikut Nombor 1 Kesemua transaksi tanah kerajaan persekutuan Mesti mendapat kelulusan kabinet Apakah penjualan tanah lot PT 15358 Diluluskan oleh kabinet Kedua Penjualan lot ini dilakukan dan didaftarkan Pada 23 Jun tahun ini Iaitu 4 bulan selepas Kerajaan Pakatan Harapan Dicatokan oleh Perikatan Nasional Kenapa kalau tanah ini dijual oleh TPKL Secara terburu-buru Nombor 3 pada tahun 2002 lot tanah tersebut yang uh, keluasan 4.2 ekar ini dibeli atau diambil alih oleh kerajaan dengan harga RM14 juta iaitu RM161 ringgit uh, satu kaki persegi tetapi anehnya 18 tahun kemudian tahun ini tanah ini dijual dengan harga RM80 sekaki kaki persegi harga jualan ini adalah sangat aneh ia yeah, adalah half price, special discount kepada syarikat kunci muhibah. Dan saya difahamkan yang lot tanah semasa, harga semasa tersebut ialah RM601 kaki persegi. Dan ia memang bukan RM80 kaki persegi. Jadi kenapakah DPKL sanggup jual tanah di tanah komersial ini di bawah harga pasaran. Menyebabkan kerajaan rugi sebanyak RM95.8 juta. Saya mengucapkan terima kasih kepada Seputih kerana membangkitkan sekali lagi isu penjualan tanah. Saya memandang perkara ini sangat serius dan kebetulan juga baru-baru ini pengurusi nasional DAP uh, yang berhormat uh, ceras juga ada bangkit benda yang sama dan saya menerimanya dengan berlapang dada iaitu rasa concern uh, wakil rakyat di wilayah persekutuan tentang kalau ada berlaku kaedah penjualan tanah secara yang tak betul. Uh, walaupun demikian uh, yang berhormat Ceras telah um, melakukan sedikit kesilapan kerana maklumat yang diterima tak begitu tepat uh, dan uh, seperti mana yang semua maklum saya bercadang mendakwa um, mengambil tindakan mahkamah tapi yang berhormat ceras telah datang menjumpa saya dan dan memohon maaf dan saya berfikir panjang bagaimana cara nak menerima mohon maaf ataupun nak meneruskan tindakan tapi saya fikir ini bukan isu personal ini bukan isu pribadi dan dua hari lepas saya berunding dengan peguam-peguam saya dan saya nak memaklumkan di sini saya mengambil keputusan untuk menerima permohonan maaf daripada ceras. Saya memandang serius tentang maklumat yang diberikan oleh Yang Berhormat di dewan yang mulia ini berhubung dengan adanya kalau betul adanya berlaku penjualan uh, aset yang melibatkan syarikat aset kaya mas ya. Ehm um, sebagaimana saya jelaskan pada Yang Berhormat ceras uh, setakat sepanjang saya menjadi menteri belum ada sebarang penjualan aset berlaku. Dan saya telah menyemak berkali-kali, tidak ada, saya tidak pernah membuat apa-apa keputusan menjual mana-mana aset setakat ini. Malah terbaru, saya sedang menggubal satu SOP yang baru supaya dilaksanakan satu SOP yang lebih ketat soal penjualan aset. Ini perkara-perkara tahu ianya sedang dilakukan. Merujuk pada apa yang berhormat bangkit itu, maklumat awal yang saya terima pada hari ini, maklumat awal, kes yang berhormat bangkitkan itu proses penjualannya berlaku semasa kerajaan Pakatan Harapan. Ya. saya akan nyemak perkara ini yang boleh memberi jawapan lebih tepat perkara ini adalah Sya'alam. Ya. Minta Sha'alam minta duduk dulu, minta duduk dulu ya. Ini berdasarkan pada maklumat awal tapi kita perlu menyiasat lebih lanjut dan kerana antara kelulusan itu berlaku pada penghujung 2019 dan saya ada surat di sini dalam kopi ini dalam, dalam yang dihantar pada saya ada beberapa surat komunikasi yang membenarkan dan menyetujui perkara itu diteruskan. Yang pastinya dia tidak berlaku di bawah kerajaan perikatan nasional sekarang. Ya. Jadi oleh kerana ibu membangkitkan perkara SNP di uh. pada 23 Jun tahun ini di waktu MCO. Jadi saya Muhammad, tak Ini ada semua berlaku Selepas uh, Yang Muhammad ambil alih Yang Muhammad saya seperti yang saya katakan tadi saya pandang serius perkara ini saya akan melihat saya lebih terpinci supaya jangan kita melakukan kesilapan, tersalah tuduh dan sebagainya. Cuma yang saya sebutkan saya boleh mengesahkan di bawah saya belum ada saya memberikan apa-apa kelulusan menjual mana-mana aset tetapi kalau keputusan keputusan dibuat oleh menteri yang terdahulu maka dia perlu mengikut jalur-jalur undang-undang yang tertentu kerana pada masa ini bandaraya didakwa disaman di mahkamah banyak sekali kes-kes tuntutan ganti rugi dan sebagainya yang bernilai beratus juta yang telah dibuat oleh mereka-mereka yang telah uh, terlibat dalam menandatangani perjanjian dan sebagainya maka pendirian saya adalah jelas perkara mesti mengikut jalur undang-undang jadi oleh kerana yang berhormat bangkit di sini, saya ucapkan terima kasih. Saya akan meneliti perkara ini dan menyemak maklumat awal yang menyatakan menteri sebelum saya memberikan persetujuan. Akan saya semak lagi Baik, sekali. Baik, terima kasih Menteri Wilayah.